Polis sedang memburu seorang lelaki yang dipercayai terlibat dalam kejadian ragut rantai emas milik seorang pembantu kedai di sebuah kedai kosmetik di Jalan Skrat Kampung Sungai Tongka, Sungai Petani, Kedah semalam. Perbuatan suspek berjaya dirakam CCTV di dalam dan luar kedai sebelum tular di media sosial. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Assistant Commissioner Zaidi Syed Hassan berkata dalam kejadian kira-kira pukul 10.30 pagi itu, mangsa wanita berusia 31 tahun berada seorang diri di dalam kedai sebelum didatangi suspek tidak dikenali yang memakai topi keledar warna merah. Suspek memberitahu mahu membeli produk. Semasa mangsa sedang memberi penjelasan berkaitan produk, suspek secara tiba-tiba meragut rantai leher emas yang dipakai mangsa. Mangsa cuba melawan namun terjatuh. Suspek kemudian berlari keluar dari kedai dan beredar dengan menaiki sebuah motosikal yang diletakkan di bahagian hadapan kedai. Akibat kejadian itu, mangsa mengalami lebam di bahagian leher dan mengalami kerugian kira-kira RM3,000. Kes disiasat di bawah Seksyen 392 Kanun Kesiksaan.